Okey. Dalam ni tak ada benda apa yang makan lah. Susah nak cerita lah。穆尼亚玛与丈夫育有7个孩子，家里仅靠一份微薄收入度日，3餐都以印度薄饼果腹。mahal lah sebab itulah kita simpan sini。古纳斯加兰是一家9口的支柱，受疫情影响，收入锐减，脂肪瘤越发肿大，压迫腰部，造成不适。Ni suami saya lepas tu kaki dah accident, kaki sudah patah, kerja sudah hilang, nanti cari kerja pun jadi buruh binaan. Tu sakit ini tu. Ini susah. Ini sudah besar sangatlah. 家境虽贫，但一家人和乐融融。穆尼亚玛也保持乐观心态，面对生活中的挑战。Kalau rasa sedih pun, saya tengok anak saya semua main-main, semua happy-happy, saya pun happy jugalah. Hingga macam itulah. Banyak susah juga, apa mau buat, kita kena jaga semua, tu je lah. Saya ini kasih kelapa awak, kasih anak makan lah. 从事蔬菜批发的肖子明送上各种蔬菜，让孩子摄取足够的营养，也间接推广素食。Boleh masak 2 minggu macam ni lah. Ini boleh masuk vegetarian lah, boleh goreng. Ini pun anak saya suka, ini pun lagi suka. Ni manis kan? Diorang paling suka. Ni tomato, saya sendiri boleh makan lah, saya lagi suka. Saya berterima kasih lah untuk barang ini sebab untuk meringankan bebanan saya. 志工得知穆尼亚玛生日将近，便买了蛋糕一同庆祝。Terima kasih untuk Suci bagi sumbangan untuk saya, lepas tu bagi kek untuk saya. Saya berasa bergembira lah. 穆尼亚玛成功申请到守望相助纾困计划的援助金，志工送上现值卡，希望能协助他们一家度过艰难时刻。麦大爱黄玉美、胡永雄、选兰娥报道。